Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang bersama saya untuk berita hari ini. Sarawak menetapkan semula sasarannya dalam usaha menarik kunjungan pelancong kepada hanya 2 juta orang tahun ini, kurang separuh daripada sasaran 5 juta pelancong tahun lepas. Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata penurunan sasaran itu berpunca daripada kemunculan pandemik COVID-19 yang menyebabkan Sarawak terpaksa menutup pintunya kepada pelancong selama kira-kira 3 bulan di samping melaksanakan langkah-langkah lain yang menyebabkan jumlah kehadiran pelancong terus merudum. Beliau berkata kedatangan pelancong ke Sarawak antara Januari dan Mei tahun ini telah menurun 48.9% dan kerugian yang dialami oleh industri pelancongan dianggarkan berjumlah hampir RM3 bilion dalam tempoh berkenaan. Katanya industri pelancongan kini bertumpu kepada pelancongan domestik bagi memulakan langkah pemulihan. Menteri Muda Perancangan Bandar Pertadbiran Tanah dan Alam Sekitar Datuk Lien Talib Saleh menegaskan semua projek di kawasan Serikai khasnya di Dun Kuala Rajang perlu dipantau bagi memastikan pelaksanaannya berjalan dengan lancar mengikut jadual. Antaranya projek Agropark Sungai Baji, Pejabat Kerajaan UTC di Serikai dan juga jalan pasir menuju Tanjung Manis yang menelan kos RM321 juta di mana ia telah diluluskan oleh kerajaan negeri. Katanya pelaksanaan projek ini dijalankan mengikut jadual walaupun sudah tertangguh dalam masa 3 bulan ini. Justru beliau akan memastikan pelaksanaan projek berkenaan dijalankan mengikut jadual yang telah ditetapkan. Menteri Pengangkutan Datuk Lee Kim Shin berkata kemudahan pendidikan di negeri ini termasuk kemudahan prasekolah akan terus dipertingkat. Ujarnya pendidikan prasekolah sangat penting dalam mempersiapkan kanak-kanak dengan pendidikan asas terutama mengenai kemahiran sosial. Lee yang juga menteri yang bertanggungjawab terhadap jawatankuasa bencana bahagian negeri memberitahu beliau turut dimaklumkan mengenai persiapan prosedur operasi standard SOP pembukaan tadika di kawasan Miri. Secara umum, beliau berpuas hati dengan persiapan SOP pihak pengurusan tadika dan hanya menunggu lampu hijau daripada kerajaan untuk memulakan sesi prasekolah. Sekian itu saja bermasa ini. Teruskan kesetiaan anda bersama tvsarawak.com. Saya Zoniza. Salam Sarawakku sayang.